And I was told that I have been mini stroke. There are lots of organs inside yang dah damaged. Jantung, hati, buah pinggang dan macam-macam lagi lah. And doktor dah bagi I deadline. So I boleh hidup hanya dalam sebulan. So selalunya never give up to seek for me to cure me. Yeah. So until they jumpa DR4 then suddenly satu kat depan berlaku kuasa Tuhan. Daripada dekat setahun saya tak mampu nak kenali diri saya. Jadi tiba-tiba hari kedua, hari pertama saya makan sebiji, hari kedua saya makan sebiji. I pun tak expect I dah cured macam tu. Actually tangan saya sebelum ni tak boleh nak angkat macam ni. Di sebelah habis. Yeah. Then I tak realize yang I dah bangun tidur pagi tu. I boleh bangun sendiri hingga I boleh tampan pada I sendiri. Then I boleh jalan pergi ke bilik mandi semua, do it by myself lah. If not, urine ke nak pergi toilet semua, she have to handle for me. Even I'm using pampers at that moment lah, I'm using pampers. So, I terkejut. Macam mana, really, it's really ke benda ni, woke up benda ni. So, I pun cuba try recommend pada kawan lain, then the same result happens. Tak sampai seminggu, dia orang pun cured apa dia sakit. Dan untuk semua tu satisfied lagi, I nak betul-betul confirm dengan confident tentang produk ni. Kebetulan I ada kenalan yang saudara sepupu dia bertugas sebagai pakar farmasi bahagian kajian sedia ubat bagi satu syarikat ubat di Malaysia lah. So I refer berkenaan dengan dia apa, dan suddenly quite shocked. Macam mana I cuba produk ni? Produk ni baru last lebih kurang sebulan. Dia kata, jadi kata, I tak tahu I dapat je. Dia kata, okey. Dan dia pun ke I, dia kata, memang kunyit hitam ni memang tengah satu produk yang explode lah sekarang ni. Dia kata, memang berkesan. Dia kata, Karen makan ubat ni, teruskan makan. Sampai takut, bila sampai nanti ada banyak lagi orang.